Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya, Awatif Eza. Penyasaran subsidi diesel dilaksana untuk selamatkan negara. Menurut Perdana Menteri, inisiatif itu perlu diambil walaupun kerajaan sedar ia langkah tidak popular. Jelas Datuk Seri Anwar, tindakan itu dilaksana kerana kerajaan tiada pilihan lain. Semalam, kerajaan umumkan harga diesel di semua stesen runcit Semenanjung ditetapkan kadar RM3.35 bagi setiap liter. Ia harga pasaran tanpa subsidi bermula 12.01 tengah malam tadi. Sementara itu, Perdana Menteri tegaskan tiada kenaikan pangkat bagi ketua jabatan jika wujud salah laku penjawat awam khususnya rasuah bawah pentadbiran masing-masing dan tidak dilaporkan. Menurut Datuk Seri Anwar, agak mustahil bagi ketua jabatan atau ketua unit tidak tahu wujud amalan tersebut. Justeru beliau akan syorkan tindakan berkenaan kepada ketua setiausaha negara dalam mesyuarat terdekat. Perdana Menteri berucap pada majlis perhimpunan bulanan bersama warga Jabatan Perdana Menteri di Putrajaya. Lembaga Tabung Haji TH sentiasa memantau operasi 25 syarikat pelancongan yang diberikan lesen pengelola jemaah haji PJH. Ia bagi memastikan kesemua syarikat berkenaan memberi khidmat terbaik kepada jemaah haji. Pengarah operasi pengelola jemaah haji PJH Anwar Ahmad berkata pemantauan dilakukan bermula dari tanah air hingga tanah suci. Ia termasuk penyelarasan penerbangan dengan pesawat sewa khas, penginapan di Madinah dan Mekah sehingga penempatan di khemah-khemah di Masyair. Tambah beliau, sebelum diberikan lesen PJH, kesemua 25 syarikat terlibat melalui tapisan ketat selain memenuhi syarat ditetapkan. Tahun ini, sebanyak 26% daripada 31,600 jemaah haji memilih menunaikan haji menerusi PJH. Sementara itu, TH memaklumkan sebarang perubahan jadual penerbangan pulang jemaah haji hanya dilakukan jika berkaitan masalah kesihatan dan fiqh wanita. Pengarah operasi Mekah Lembaga Tabung Haji TH, Rozila Omar Ali berkata jadual penerbangan pulang kebiasaannya telah diatur sebelum keberangkatan jemaah haji ke Tanah Suci. Setakat ini, beliau berkata TH belum menerima sebarang permohonan pengubahan jadual penerbangan. Sementara itu, sebarang keperluan lain akan dinilai berdasarkan kes kerana sekiranya permohonan dibuka akan memberi kesan terhadap pengurusan. Ini kerana pengisian penerbangan dilakukan secara optimum bagi memastikan kos keseluruhan ditangani secara berkesan. Seorang lagi mangsa nahas bas persiaran di Lebuh Raya Tun Abdul Razak dekat Simpang Keratong, Muazzam Shah dilaporkan meninggal dunia 9.30 malam tadi. Ketua Polis Zahirah Rompin, DSP Nur Azman Yusof ketika dihubungi berkata mangsa Dahlia Ahmad, 52 tahun, yang juga seorang guru disahkan meninggal dunia ketika menerima rawatan di Hospital Tengku Ampuan Hafzan, HTAA Kuantan. Jenazah Allahyarham disembayangkan di Masjid Al-Mustaghfirin Batu 3 Kuantan, sejurus dibawa keluar dari unit forensik HTAA. Setakat ini, 10 mangsa nahas masih dirawat di HTAA dan Hospital Muazzam Shah. Jenazah guru penolong kanan 1 Sekolah Kebangsaan Jeram, Hasnatul Adilah Hassan yang maut kemalangan di Jalan Kuantan Segamat, selamat dikebumikan kira-kira 8.50 malam tadi. Jenazah selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Tangki Air, Ramuan Cina Besar. Terdahulu, solat jenazah diimamkan anak keempat arwah iaitu Muzaffar Shah Saiful Lizan. Solat jenazah disertai kira-kira 300 orang termasuk Exco Kerja Raya, Infrastruktur, Kemudahan Awam dan Pengangkutan Negeri, Dato' Hamid Maitin Kunju Bashir. Jenazah pembantu operasi Sekolah Kebangsaan Jeram, Hamzah Ahmad, selamat dikebumikan kira-kira 11.30 malam tadi. Jenazah Allahyarham selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Kampung Londang, Alor Gajah. Terdahulu, jenazah disembayangkan di Masjid Al-Ihsan Londang pada 10.45 malam. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin, Pasir Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.